guys. Welcome back to my new vlog. So sentini challenge kali ini ayo anda ini berselamat. Mana orang nu kena? Kita nak hari tadi kemana? Yes, senta box salah sini. Nai tu mana orang? Oh, tunggu di. Iko timer bo, nong nong phone green na. Je 10 menit ni pore sabe ya hangai ke. Je paya amun ge mosam asa nai. Nge ta start khali. Sa sidi. Dede, dede go. Suka pe jam bo. Tam zega zu dai yang ko. Ya jam ni. Ya pun tawang kan. Asun. Enggak usah nanya. Ya pun best. Berai papa kan. Dia dah tu ni dia ni dia nak. Dia dah nak. Kemas dulu kan. Kemas dulu. Ni kan dia tu papa. Ma. Gua belah kan mandi cakap asal. Kenapa nak? Hahaha. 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 So guys, sang pali ya. Ngi mo sama-sama nang bayan ni sini. Wasabai. Kan, kul wasabai jalan nyoba. Pompa ke baca. Mau sabai kita. Oh, yo ya dia. Baik mana ngani? Masa tunggu-tunggu baru cari. Sen sabuk ke bo. Apa? Kul-kul masa ke. Wasabai ya. Wasabai. Kita coba yang fresh terang-terang kayak. Oh my god! Guys, dorong nuk na. Ang challenge paili ang gay masa masa wa kusro robunza. 배고프가 챌린지 빨리 해봐 모서모서 가다 어서라 힘께 사이버머니 안사이 얘나 그래 힘들어 빨리 먹어 좀 따고 마마마 아엠 내게 아강 쓱 맥이랑 턱적이야 맥이랑 아쓱 사이버마야 언니는 그 사이만 소 디디니 블록 어자간 빠이시나이 어자간 아엔 카이시나이 Horka ham jatuh nana, tata.